الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه والتابعين باحسان الى يوم الدين اما بعد فقال الله تعالى في كتابه العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته Walatamutun illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benar takwa, dan jangan sekali-kali kamu mati, melainkan kamu mati dalam keadaan Islam, iaitu yani, dalam keadaan tunduk dan akur kepada segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara sidang Jumaat yang dimuliakan. Sehari dua ini terkenal satu ataupun dua patah perkataan yang dibincangkan secara meluas dalam media sosial terutamanya Walaupun perkataan ini setelah pun wujud sekian lama tetapi kerana isu-isu mutaakhir ini menyebabkan ianya kembali berkumandang dan diulang sebut oleh warga manusia iaitu perkataan forensic accounting. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, kenapakah Kebelakangan ini pemimpin dan juga pakar keuangan dan lain-lain menyebut tentang perkataan forensic accounting. Apakah kaitan forensic accounting dengan kita sebagai seorang Islam yang menerima Al-Quran daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana yang dibawakan kepada kita melalui perantaraan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka untuk memahami tajuk ini marilah kita melihat salah satu definisi apakah yang dimaksudkan sebagai forensic accounting jikalau kita bercakap tentang orang yang kemalangan kemudiannya terbunuh mati meninggal dunia maka juga diadakan forensik siasatan ke atas mayat itu untuk menentukan tentang bagaimanakah kematiannya apa yang menyebabkan dia meninggal dunia dan sebagainya melalui pemerhatian terhadap luka-luka atau kecederaan yang berlaku terhadap tubuh si mayat itu maka apabila perkataan forensik digabungkan dengan accounting maka kita perlu mengetahui apakah yang dimaksudkan dengan Forensic Accounting dengan kehidupan kita sebagai umat manusia Forensic Accounting diartikan sebagai menintegrasikan, integrate menggabungkan, menyepadukan dua bidang iaitu yang pertamanya di antara teknik audit dan investigation, siasatan yang pertamanya teknik kaedah audit yang keduanya berkaitan dengan ilmu siasatan ke dalam bidang accounting yang mana ianya disebut sebagai forensic accounting kenapakah penting ilmu forensic accounting ini ia memberi perhatian kepada langkah pencegahan dan juga untuk menentukan kewujudan sama ada berlaku ataupun tidak penipuan dalam accounting apabila kita menyebut tentang forensic accounting ia adalah salah satu tindakan untuk menentukan untuk membuat analisa membuat klasifikasi membuat laporan dan juga membuat penetapan ke dalam data sejarah keuangan dan aktiviti accounting yang mana tujuannya adalah untuk membuat penyelesaian dan bagi menentukan sama ada berlaku perlanggaran hukum atau perlanggaran undang-undang ataupun tidak dan data ini penting untuk digunakan dalam membuat evaluasi data keuangan bagi membuat penyelesaian penentuan terhadap kemungkinan-kemungkinan tersebut. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, apakah kaitan ilmu forensic accounting ini dengan kita orang-orang Islam sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala? Apakah ianya penting kepada kita orang-orang Islam? Apakah penting ilmu forensik accounting ini dengan nasib kita bukan sahaja di dunia, malah di hari akhirat? Jawapannya ialah ianya sangat penting kerana terda terdapat satu surah yang disebut dengan jelas dan secara khusus, secara spesifik berkenaan dengan isu ini iaitu surah al mutaffifin. Surah al mutaffifin. Iaitu satu surah khas berkenaan dengan celaan terhadap golongan yang membuat penipuan terhadap sukatan dan juga timbangan. Firman Allah Taala, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul mutaffifin Kecelakaan besar bagi golongan yang melakukan penipuan, fraud dalam sukatan dan timbangan golongan ini Allah Taala menyindir dengan sindiran yang sangat tajam yang menepati apa yang berlaku di dalam dunia kita hari ini apabila Allah Subhanahu wa taala menyatakan pada ayat yang kedua allazina idzaktaalu 'alan al nasi yastawfun iaitu mereka yang apabila menerima sukatan dari orang lain, mereka mengambilnya dengan cukup. Untuk diri mereka sendiri, mereka akan pastikan segala-galanya tepat. Untuk diri mereka sendiri, mereka akan pastikan tidak akan berlaku sedikit pun pengurangan. Mereka akan pastikan bahawa tidak ada hak-hak hak mereka. Deprive, diambil atau terjejas. Ini sikap manusia penipu. Manusia yang melakukan kezaliman Manusia yang hendak mempunyai segala-galanya Tetapi tidak peduli terhadap hak orang lain Ayat yang ketiga Allah Azza wa Jal mengatakan Wa iza kalum awwazanum yukhsirun Tetapi sebaliknya Apabila mereka membuat sukatan Atau mereka membuat timbangan untuk manusia yang lain maka mereka akan melakukan fraud mereka akan melakukan penipuan mereka akan mengurangkan sukatan atau timbangan tersebut bukankah ini yang sedang berlaku dalam dunia korporat pada hari ini golongan korporat yang keparat golongan korporat yang hanya mementingkan kelebihan dan kekayaan diri mereka sendiri golongan pemimpin penguasa yang mempunyai jawatan sama ada dalam kerajaan atau dalam swasta, kita tidak menuduh semua, tetapi wujud golongan seperti ini sama ada mereka beriman ataupun tidak, dengan surah Al-Mutaffifin Board of Directors lembaga pengarah Apabila menentukan bonus mereka Menentukan pendapatan mereka Keistimewaan, privilege, benefit kepada mereka Mereka akan pastikan mereka dapat segala-galanya Mereka akan pastikan mereka mendapat segalanya percuma Itu percuma, ini percuma Apa yang mereka inginkan Smartphone yang paling canggih dibiayai sepenuhnya oleh syarikat apa yang berlaku kepada kenderaan mereka semuanya ditanggung oleh syarikat. Apa yang mereka naiki semuanya diberikan kelebihan-kelebihan yang besar. Tetapi apa yang dinikmati oleh kaki tangan bawahan, apa yang akan diberikan bonus dan sebagainya, kelayakan, keistimewaan tertentu kepada para pekerja bawahan selalu sahaja ungkapan bahawa pendapatan syarikat tidak memberangsangkan. Pendapatan syarikat itu dan ini banyak alasan yang mereka berikan apabila berbicara tentang kenaikan gaji, kenaikan pangkat, kelebihan dan keistimewaan untuk untuk para pekerja bawahan. Tetapi apabila apabila berbicara bermesyuarat tentang keistimewaan mereka, maka mereka akan pastikan segala-galanya cukup. Dan bukan sahaja cukup Malah lebih daripada cukup Inilah sikap manusia Yang hanya mementingkan diri sendiri Tetapi tidak mempedulikan tentang nasib Bapa ramai anak dan isteri Yang terpaksa menderita Kerana suami mereka Mempunyai pendapatan yang tidak mencukupi Saudara-saudara kaum muslimin sekalian Allah Taala mengingatkan kepada golongan ini tentang apa yang mereka lakukan ini. Apabila untuk diri mereka, mereka pastikan serba cukup, tapi kalau untuk orang lain, mereka sanggup melakukan penindasan, penipuan, fraud, criminal breach of trust, CBT dan sebagainya. Apakah amaran Allah Taala itu? Antaranya Allah Taala mengingatkan kepada golongan ini dengan ayat yang seterusnya ayat yang keempat ala yazun ulaiika annahum mabu'soon tidakkah mereka menyangka bahawa mereka akan dibangkitkan mereka akan dihidupkan semula selepas kematian ini adalah reminder, warning daripada Allah Ta'ala kepada manusia yang melakukan fraud yang melakukan penipuan dalam accounting yang melakukan penipuan dalam mengambil hak orang lain dalam melakukan penipuan mementingkan diri sendiri dengan cara undang -undang, dengan cara yang menyalahi undang-undang dengan cara yang menyalahi hukum-hukum agama maka Allah Taala mengingatkan bahawa apakah kamu menyangka tidakkah kita tahu tidakkah kita meyakini bahawa selepas kita mati kita akan dihidupkan semula oleh Allah Subhanahu wa taala kenapa kita perlu takut kepada dihidupkan semula daripada kematian kerana kita akan dibicarakan di hadapan Allah kerana apa yang kita ambil akan dibicarakan oleh Allah apa hak orang lain yang kita ambil maka Allah taala akan mengadilinya apa kezaliman yang kita lakukan terhadap manusia yang lain semuanya itu akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala Allah taala menyatakan hari itu sebagai liyaumin azim. hari yang sangat besar azim apakah yang dimaksudkan dengan besar dalam ayat ini liyaumin azim hari yang sangat besar huru haranya hari yang sangat besar kekecohannya hari yang sangat besar kacau bilaunya yang akan menyebabkan menderita sesiapa yang melakukan kezaliman kepada manusia yang lain yang mana pada hari itu Allah Subhanahu wa taala menyatakan yauma yaqumun nasu yauma yaqumun nasu rabbil alamin hari di mana manusia berdiri menghadap Tuhan sekalian alam dan hari itulah kita akan melihat apa yang terkandung dalam rekod amalan kita saudara-saudara kaum muslimin sekalian dalam al-Quran sebegitu banyak surah yang ada hanya ada dua surah sahaja yang Allah Taala memulakan dengan perkataan wailun dalam sebegitu banyak surah yang ada dalam Al-Quran hanya ada dua surah sahaja yang Allah Ta'ala mulakan ayatnya dengan perkataan wailun wail makna celakalah salah satu daripada dua surah ini adalah surah yang kita bicarakan pada tengah hari ini surah Al-Mutaffifin yang mencelakakan golongan mutaffifin bukanlah bukan polis. Yang mencelakakan mutaffifin bukan kerajaan tetapi yang mencelakakan mutaffifin dalam ayat ini adalah Tuhan kepada polis, Tuhan kepada kerajaan, Tuhan kepada segala kerajaan yang ada di atas dunia ini. Kita mendengar pelbagai seksaan yang dilalui oleh tahanan. Kita mendengar bagaimana pelbagai bentuk hukuman yang dikenakan terhadap banduan. Kita mendengar bagaimana hukuman yang tegas yang dikenakan oleh pelbagai kerajaan yang ada di atas muka bumi ini terhadap penjenayah. Tetapi tidak ada mana-mana kerajaan di atas dunia ini yang dapat menandingi kecelakaan yang disebut oleh Allah Taala apabila Allah Taala menyebut wailul lil mutaffifin kecelakaanlah terhadap orang yang melakukan fraud yang melakukan kecurangan penipuan di dalam sukatan dan timbangan pada laporan audit kelihatan segala-galanya cantik Pendapatan, wang yang masuk, perbelanjaan, expenses, kelihatan cantik, kelihatan tidak ada sebarang perlanggaran undang-undang. Tetapi apabila sias siasatan dibuat yang disebut sebagai forensic accounting, maka ditemuilah bagaimana disembunyikan data-data yang tertentu. Dilihat on paper, tidak ada perlanggaran hukum tetapi apabila siasatan forensik dilakukan maka terserlahlah penipuan secara licik yang dilakukan oleh manusia yang terlibat penipuan bukan sahaja dilakukan oleh orang-orang biasa tetapi penipuan juga pernah dilakukan oleh golongan pakar kita biasa mendengar Bagaimana orang yang mempunyai kepakaran dalam undang-undang dihadapkan ke mahkamah kerana menipu? Hakim, pegawai pendakwa, peguam dan sebagainya. Mereka menggunakan ilmu kepakaran mereka dalam undang-undang untuk melakukan kezaliman kepada manusia. Begitulah juga kita pernah mendengar bagaimana doktor pakar, konsultan dalam bidang perubatan dihadapkan ke mahkamah kerana penipuan yang mereka lakukan kerana melanggar undang-undang dan sebagainya begitulah pakar keuangan dikenakan tindakan kerana tindakan menipu fraud CBT yang mereka lakukan saudara-saudara kaum muslimin sekalian maka para mufassirun mengatakan kenapakah Allah Taala menyebut wailul lil mutaffifin. Mengapakah hanya ada dua surah sahaja dalam sekian banyak surah 114 surah tetapi hanya ada dua surah yang jelas Allah Taala menyebut wail dan kedua-dua surah ini termasuk surah al-mutaffifin kelihatannya melibatkan apa yang kita lakukan kepada manusia. Wailul lil -mutaffifin. kerana kita menipu manusia. Kerana kita menzalimi hak orang lain. Kita mengambil hak orang. Begitulah juga apabila kita mengumpat, kita mencerca, mengutuk, memaki hamun orang lain. Maka para ulama mengatakan bahawa ini menggambarkan kepada kita bahawa apabila kita melakukan sesuatu dosa yang berkaitan dengan manusia yang lain maka dosanya lebih berat akibatnya berbanding dengan dosa dengan Allah Subhanahu wa taala dosa dengan Allah memadai kita meminta ampun kepada Allah tetapi dosa dengan manusia kita menganayai dirinya kita menghalang kenaikan pangkatnya kita mengambil pendapatan yang sepatut dia ni'mati kita sekat, kita potong malah kita lakukan apa sahaja untuk merugikan mereka secara keuangan maka segala tindakan itu akan dipersoalkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di hari akhirat kelak. forensic accounting sangat penting untuk kita melakukan pencegahan Supaya segala institusi keuangan, supaya segala syarikat GLC dan sebagainya khususnya yang berkaitan dengan rakyat akan dapat dikawal selia dengan cara yang lebih baik. Supaya rakyat negara ini tidak akan dirugikan kerana adanya pemimpin-pemimpin korporat dan juga pemimpin-pemimpin politik yang hanya memikirkan tentang habuan masing-masing sahaja tetapi tidak memikirkan nasib negara, tidak memikirkan nasib masyarakat. Kerana itulah sidang hadirin mukminin ada di antara kata-kata rakyat marhain. Ada di antara kata-kata rakyat yang mengatakan bahawa Walaupun kami tidak sepatutnya mendoakan kecelakaan kepada pemimpin Tetapi Jikalau orang kampung jatuh lubang Kerana jalan raya yang tidak baik Lambat tindakan diambil Tetapi jikalau VIP yang jatuh lubang Maka cepat jalan itu dibaiki Sekian banyak rakyat menjadi mangsa skemus macau scam penipuan sehingga menyebabkan wang puluhan ribu malah ada kes melibatkan jutaan akhirnya dipindahkan tanpa kerelaan mangsa ada wang dalam tabung haji yang disimpan sekian lama akhirnya dipindahkan tanpa kerelaan mangsa tetapi parlimen tidak berbincang tentang hal ini Sebaliknya apabila VIP yang terkena ditipu diperdayakan oleh scammer hanya puluhan ribu ringgit berbanding sudah ratusan malah jutaan ringgit yang melibatkan rakyat jelata tanpa sebarang tindakan yang membawa kepada parlimen tetapi apabila VIP yang terlibat maka segera dimasukkan ke ke dalam perbincangan di kalangan ahli parlimen. Ini menyebabkan rasa tidak puas hati. Kenapakah apabila berlaku kezaliman kepada rakyat jelata tidak ada tindakan segera dan serius diambil oleh pihak berkuasa? Tetapi apabila kezaliman itu berlaku kepada golongan atasan, maka ia lebih cepat diambil tindakan kita mengharapkan supaya tidak ada diskriminasi di antara pemimpin dan rakyat tidak ada double standard di antara orang yang kaya dan orang yang miskin jikalau itu adalah fraud jikalau itu adalah criminal breach of trust atau CBT Jikalau itu adalah jenayah keuangan atau apa-apa jenayah sekalipun, maka tindakan hendaklah diambil sebelum datang kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nas. Ta'muruna bil ma'ruf watanhauna anil munkar wa tu'minuna billah kamu sebaik-baik umat yang dilahirkan untuk manusia kamu kamu mencegah kamu menyuruh kepada perkara yang ma'ruf dan kamu melarang mencegah daripada perkara yang mungkar dan kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala <tuh> barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim وتقبل مني ومنكم تلاوته انه هو السميع العليم اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب الشديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم على محمدٍ وعلى اله وصحبه والتابعين باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واوصيكم واياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون وتزودوا فان خير الزاد التقوى وهي همبا همبا الله Bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya berpesan kepada saudara-saudara sekalian dan juga kepada diri saya sendiri supaya bertakwa kepada Allah dan mentaatinya. Sesungguhnya telah berjaya golongan yang bertakwa kepada Allah dan carilah bekalan. Sesungguhnya sebaik-baik bekalan untuk hari akhirat ialah bekalan takwa. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, marilah kita mencontohi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu terdapat contoh teladan yang baik bagi kamu, yaitu bagi golongan yang mengharapkan keredaan Allah dan ganjaran pahala di hari akhirat dan dia banyak mengingati Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, di antara contoh daripada sekian banyak contoh yang dipaparkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita yang mempunyai kaitan dengan tajuk kita Forensic Accounting Ialah bagaimana Nabi sangat berhati-hati Di dalam menerima sesuatu perkara Dan memakan sesuatu makanan Antaranya Apabila melibatkan sebiji kurma pun Nabi memastikan bahawa Ianya tidak dimakan Kerana dibimbangi Ia adalah kurma daripada sadaqah ataupun zakat itu menunjukkan kepada kita bagaimana begitu halusnya dan begitu berhati-hatinya Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam memastikan apa yang dinikmati, apa yang diperolehi termasuk yang dimakan hendaklah yang benar-benar halal supaya ianya diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka marilah kita memperbanyakkan salawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat dan mengucapkan salam ke atas Nabi. Oleh itu wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah dan ucapkanlah salam ke atas nabi dengan sebenar-benar ucapan salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين انك حميد مجيد، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الاحياء منهم والاموات، والف بين والف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا وانصرنا على عدوك وعدونا. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم انصر الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين والنفاق والمنافقين والظلم والظالمين والكفر والكافرين اللهم انصر المجاهدين في فلسطين اللهم انصر المجاهدين في سوريا اللهم انصر المجاهدين في كشمير اللهم انصر المجاهدين في فطاني وفي كل بلاد المسلمين وفي كل مكان ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسالوه من فضله يعطيكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون اقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر